Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada kali ini untuk kita sama-sama belajar dalam mata pelajaran uh, Pendidikan Islam tingkatan 2. Uh, kali ini kita masuk bahagian fiqh. Tajuknya ialah solat Jumaat wadah kesatuan. Uh, solat Jumaat wadah kesatuan. Objektif bagi pembelajaran tajuk ini ialah mengetahui maksud dan hukum solat Jumaat. Kita nak tahu apa maksud solat Jumaat, apa hukum dia. Yang kedua, memahami syarat wajib dan syarat sah solat Jumaat. Apa dia syarat wajib? Apa yang mewajibkan kita untuk solat Jumaat? Dan kalau kita nak solat, apa yang menjadikan solat kita sah? Yang ketiga, mempelajari tentang mastautin, mukim dan musafir. Nah, ini tiga istilah yang tak boleh uh, apa ni berpisah daripada solat Jumaat ataupun satu tajuk lagi berkaitan dengan uh, solat jamak dan juga qasar. Yang keempat menjawab soalan kebat, yang kelima menjawab soalan di bahagian deskripsi di, di bahagian bawah video ini nanti. Tengok solat Jumaat. Dia sudah bahasa al-Jumaah perhimpunan. Ha, atau dimaksudkan dengan perhimpunan, perhimpunan segala kebaikan. Dia sudah istilah solat dua rakaat secara berjamaah pada hari Jumaat. Nah, tengok satu-satu. Solat dua rekaat secara berjamaah pada hari Jumaat dalam waktu zuhur yang didahulukan oleh dua khutbah beserta dengan rukun dan syarat tertentu. Jadi ada beberapa perkara yang perlu pelajar-pelajar sekalian perhatikan. Nombor satu, solat dua rekaat. Kedua, secara berjamaah. Ketiga, pada hari Jumaat. Keempat, dalam waktu zuhur. Kelima, didahulukan oleh dua khutbah. Keenam, berserta dengan rukun dan syarat tertentu. Ha, ini komponen yang perlu dipenuhi dalam menjawab uh, istilah uh, bagi solat Jumaat. Hukum yang fardu ain bagi setiap lelaki Muslim yang mukallaf. Ha, bagi lelaki Muslim yang mukallaf, uh, maka dia menjadi fardu ain, jadi kewajipan untuk setiap orang Muslim yang mukallaf. Apa dia mukallaf? Ha, mukallaf ni dia dah cukup umur, dia berakal, um, apa ni? Uh, dia Islam, balik, berakal. Ha, ini dikira sebagai sebagai mukallaf. Dalil solat Jumaat. Auzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وهي أورا أورا Idza nudiya lis apabila kamu disuruh untuk solat mi yaumil jumaah pada hari Jumaat fas'au ila zikrillah segeralah kamu untuk mengingati Allah itu pergi untuk solat wadharul bai' dan tinggalkanlah jual beli kalau kamu duk tengah berniaga tinggalkan jual beli itu zalikum khairul lakum dan yang demikian itu pergi solat itu khairul lakum lebih baik bagi kamu in kuntum ta'lamu ta jika kamu tahu ha, tahu apa kelebihan di sisi Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang menunaikan solat Jumaat baik dari sudut hadis Tariq bin Syiab meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al jumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa arba'ah Jumaat itu merupakan hak wajib bagi setiap Muslim dalam cara berjamaah. Solat itu secara berjamaah. Illa arba'ah. Melainkan empat golongan. Pertama, abdun mamluk. Hamba yang dimiliki. Maksudnya orang yang bukan merdeka. Hamba dulu ada golongan yang dipanggil sebagai hamba yang kalah peperangan, kena jual. Maka itu dipanggil hamba. Au imra'atun ataupun perempuan tak wajib bagi dia. Au sabiyun ataupun kanak-kanak kecil ha, dia belum lagi balik tak tak wajib. Au maridun atau orang sakit. ni empat ha, golongan yang tidak wajib menunaikan solat fardu Jumaat. Okey, dalam huraian-huraian yang lain disebutkan juga orang yang uzur, yang mana terhalang, maka orang-orang sebegini juga dikecualikan daripada menunaikan solat fardu Jumaat. Baik syarat wajib ha, bagi solat jumaat ialah pertama islam ha ni orang oh islam wajib yang kedua baligh dia mesti cukup umur dah baligh yang ketiga berakal berakal ni memang dia tak gila ha, islam baligh berakal tiga ni kita panggil mukallaf ha ni perkataan tiga perkataan ni disimpulkan jadi mukallaf yang keempat lelaki ha dia tu orang lelaki yang kelima merdeka bukan hamba yang keenam sihat Ha sihat dia tu sihat. Ya, kalau dia sakit, ha, tak perlulah dia pergi. Maka dia diuzurkan daripada pergi menunaikan solat fardu Jumaat. Yang ketujuh bermukim. Ha bermukim nanti kita akan tengok apa makna bermukim. Yang kelapan mereka itu adalah tidak uzur. Maknanya di sini tidak uzur ada keuzuran macam kita pada hari inilah dalam PKP ni kita diuzurkan kerana ada penyakit Ha, kita tidak dibenarkan oleh pemerintah maka ini dipanggil orang yang yang apa ni uzur jadi orang yang tidak uzur mereka wajib untuk menunaikan solat jumaat okey tu dipanggil syarat wajib kita lihat pula syarat sah ha, syarat sahnya apa satu didirikan di tempat yang ditetapkan dalam qaryah Kiai ha, solat jumaat tu dibuat di tempat khusus yang telah ditetapkan dalam suatu kawasan koriah tempat orang duduk. Ha, jadi dia tidak disyaratkan untuk kita buat di masjid tak semestinya di masjid walaupun biasanya kita solat jumaat ini di masjid. Ha, jadi Ha, kita sah solat jumaat ni dibuat di tempat yang bukan masjid contoh uh, pihak berkuasa majlis agama kata okey semua boleh solat dalam stadium okey solat dalam stadiumlah ha tidak semestinya dalam masjid yang kedua 40 jemaah termasuk imam ha paling kurang dalam mazhab kita syafi'i kena ada 40 orang termasuk imam okey yang ketiga, dalam waktu zuhur, ditunaikan dalam waktu zuhur. Kalau solat Jumaat dibuat sebelum masuk waktu zuhur, sebab nak cepat, tak boleh. Yang keempat, hanya satu solat bagi satu tempat. Ha, solat Jumaat ini, kalau dalam satu kawasan, hendaklah satu sahaja masjid yang buat. Ha, masjid lain tak boleh buat. Ha, itu kalau masjid tu tidak penuh. Ha, macam sekarang ni, semua masjid penuh. Nak parking pun tak boleh. Orang masuk pun dah sampai ke belakang dah. Sampai ke tempat parking kereta dah orang solat. Jadi, kerana itu, ha, barulah boleh buka masjid lain pula. Tempat lain pula. Ha, untuk menunaikan solat Fardu Jumaat. Okey. Yang kelima, berjamaah. Ha, kita solat Jumaat ah ni hendaklah berjamaah. Ha, daripada awal lagi. Bila kita niat solat Jumaat ah tu, sahaja aku solat Fardu Jumaat. Ah mengikut imam. Ha, imam pun kena, kena niat. Saja aku solat fardu Jumaat menjadi imam. Jadi kalau dia tak niat gitu, solatnya tidak sah. Yang keenam, didahului dua khutbah. Untuk solat Jumaat, kita mulakan dengan dua khutbah terlebih dahulu. Uh, kemudian lepas dua khutbah tu, barulah kita tunaikan solat. Um, dua rekaat yang kita panggil sebagai solat fardu Jumaat. Baik, kita lihat pula apa makna mustautin, mukim dan musafir. Mustautin orang yang tinggal tetap di suatu tempat. Ha, mustautin adalah orang yang tinggal tetap di suatu tempat. Dia menetap. Dia ni tak nak ke mana-mana dah. Inilah kampung halamannya. Ini dipanggil mustautin. Orang ini wajib solat Jumaat. Musafir, orang yang sedang dalam perjalanan melebihi dua marhalah. 81 km. Orang yang dalam perjalanan atau orang, orang yang tinggal di suatu tempat kurang daripada tiga hari. Maka orang ini dipanggil sebagai orang yang musafir. Wajib solat Jumaat jika mula perjalanan selepas subuh hari Jumaat. Ha, maknanya kalau dia tu memulakan perjalanan um, selepas dah hari Jumaat, siang-siang Jumaat dah. Dia pergi maka dia wajib menunaikan solat jumaat pada hari itu. Mukim apa dia? Orang yang menetap di suatu tempat lebih daripada 3 hari tetapi tidak termasuk hari perjalanan pergi dan balik. Ha, orang ni orang yang menetap satu tempat tapi uh, lebih daripada 3 hari. Tapi dia ni bukan tahap tahap orang mustautin. Mustautin ni memang tetap situ dah. Orang yang mukim ni dia dia mungkin nak duduk tak lama sebulan dua bulan setahun dua tahun dua tiga tahun empat lima tahun sepuluh tahun dia nak duduk tapi dia ada kampung halamannya sendiri nu tempat nu yang dia akan bermastautin tapi di tempat dia bekerja ini dipanggil sebagai orang yang bermukim orang ni wajib solat jumaat jika mendengar azan maknanya dia duduk di kawasan orang ada menunaikan solat fardu jumaat maka wajib dia menunaikan solat jumaat uh, juga um, sama seperti orang yang bermastautin hikmah solat jumaat menzahirkan syiat Islam pada hari kebesarannya kerana melaksanakan salah satu ajaran Islam. Hikmah solat Jumaat ni kita nak zahirkan syiat Islam. Pada hari Jumaat, kita nak ada nampak orang keluar semua um, kerana melaksanakan salah satu ajaran Islam, perintah Allah Subhanahu SWT. Yang kedua, menyatukan pandangan umat Islam kerana mendengar khutbah solat Jumaat. Maknanya di situ kita boleh nasihati orang Islam beramai-ramai Uh, mudah-mudahan mereka bersatu dari sudut pemikirannya kerana disampaikan oleh satu orang uh, disampaikan oleh khatib um bagi apa ni menyempurnakan uh, khutbah ataupun solat fardu jumaat tu. Saudarakey baik ramai di kalangan muda-mudi tidak menunaikan solat jumaat mereka makan dan minum di kedai-kedai makan tanpa rasa malu dan segan. Dah lah tak pergi solat jumaat duduk kedai makan minum uh, ni orang yang Uh, yang jauh dari agama. Bagaimanakah untuk mengatasi masalah ini? Kita nak buat macam mana? Okey. Antara cadangannya ialah memastikan bapa dapat membawa anak mereka untuk menunaikan solat Jumaat sejak kecil. Ah, bila mana anak dah pandai, dah umur, dah 7-8 tahun, dah tak main, ikut suka dah. Maksudnya boleh bawa, boleh kat awal dah di masjid. Maka pastikan ibu bapa bawa anak untuk tunaikan solat Jumaat. Kerana didikan semasa kecil ibarat mengukir di atas batu. Kalau orang tu didik anak dia semasa kecil, seolah-olah walaupun kita nampak ada anak yang susah untuk terima pendidikan, tapi kalau dia dah jadi suatu adat baginya, maka dia terpahat perkara itu pada dirinya. Umpama kita pahat, kita ukir atas batu. Walaupun susah, tapi bila ada-ada bentuk-bentuk itu akan kekal lama. Jadi, kerana didikan semasa kecil ibarat mengukir di atas batu. Kesannya anak-anak akan terpahat di jiwa mereka kewajipan solat Jumaat. Okey, kesimpulannya kita hendaklah berganding bau dalam mendidik generasi muda agar syiar Islam dapat dizahirkan. Okey. Sebagai penutup, sila jawab soalan di bahagian bawah video ini dan uh, Ustaz ucapkan terima, kasih kerana sudi menonton. Uh, sebelum Ustaz undur diri, pastikan apa ni pelajar-pelajar sekalian Tekan butang share dan subscribe supaya video ini dapat dilihat atau dapat diguna oleh ramai lagi di kalangan pelajar-pelajar di luar sana untuk mempelajari uh, sebahagian daripada tajuk pendidikan Islam ini. Aku lukaulihadha wa astaghfirullahalazim. Liwalakumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.